rasmi ke daerah Rembau bersama Yang Maha Berhormat Menteri Besar. Antara tempat yang kita kunjungi ialah tapak pembinaan Kompleks Sukan Rembau yang telah tertangguh lebih daripada 365 hari. Ini suatu yang menduga citakan bagi rakyat Rembau kerana sepatutnya kemudahan ini telah dapat digunakan. Jadi Yang Berhormat dalam taklimat oleh pihak kontraktor juga telah menyatakan kekesalan beliau di atas kelewatan ini, dan kita akan melihat bagaimana perkara ini boleh kita elakkan daripada berlaku lagi. Bagi kami, ini adalah kesilapan oleh kerajaan terdahulu, Kerajaan Barisan Nasional, yang gagal memilih kontraktor yang tepat dalam menjalankan tanggungjawab untuk melaksanakan projek-projek besar kerajaan. Jadi alhamdulillah, projek Hospital Rembau yang juga telah tertangguh lebih 10 tahun untuk disiapkan, hari ini pun kita telah difahamkan, telah siap dan akan dirasmikan dalam hujung tahun ini. Jadi kita berharap dengan usaha oleh pihak kerajaan baru Pakatan Harapan untuk rakyat Rembau, saya harap perkara ini dapat menjadi titik tolak bagi rakyat Rembau melihat keberkesanan dan kekuatan kerajaan untuk melaksanakan projek kerajaan. Jadi saya ucap terima kasih kepada Yang Maha Berhormat mewakili rakyat Rembau kerana sudi melawat daerah Rembau secara rasminya, dan insyaAllah saya yakin dengan usaha yang ditunjukkan oleh kerajaan negeri akan bertambah baik lagi pembangunan dan kemajuan di daerah peradaban.